Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Risha dari kumpulan 1. Bagi memulakan topik pengenalan, saya akan memulakan pembentangan bagi topik penyeimbangan antara sumber nakli dan sumber akli dalam pengurusan maklumat kontemporari. Dalam era maklumat hari ini, penyebaran maklumat berlaku sangat cepat termasuk maklumat berkaitan Islam. Namun tak semua maklumat yang tersebar itu sahih. Sebab itu, umat Islam perlu tahu cara menilai maklumat dengan cara yang betul. Penyeimbangan antara sumber nakli iaitu Al-Quran dan hadis dengan sumber akli iaitu akal dan ilmu adalah asas penting dalam memastikan maklumat benar dan tidak bercanggah dengan ajaran Islam. Wahyu menjadi panduan utama, manakala akal digunakan untuk memahami dan mengaplikasikannya. Hal ini dijelaskan dalam Surah al alaq ayat 1 hingga 5 yang bermaksud Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan yang mengajar manusia dengan pena serta mengajarnya dengan apa yang tidak diketahuinya. Ayat ini menunjukkan Islam menekankan kepentingan ilmu dan penggunaan akal yang menjadi asas kepada keseimbangan akli dan akli dalam pengurusan maklumat. Untuk susunan idea, saya jelaskan dahulu konsep sumber nakli dan akli dalam Islam. Sumber nakli merujuk kepada wahyu seperti Al-Quran, hadis dan ijma' ulama'. Ini adalah sumber yang paling utama Uh, kerana ia memberikan asas akidah, hukum dan panduan hidup umat Islam Semua maklumat dan ilmu yang berkaitan agama Mesti um, kembali kepada sumber ini sebagai rujukan yang sahih dan terjamin Sumber agama pula ialah akal manusia yang digunakan untuk memahami dan menganalisis wahyu secara lebih mendalam Akan membantu kita mentafsir maksud ayat, menilai maklumat serta menghubungkannya dengan realiti jadi, akli bukan pengganti nakli tetapi ia melengkapkan pemahaman kita terhadap wahyu. Jadi, hubungan antara kedua-dua sumber ini sebenarnya um, sangatlah penting. Nakli memberi kebenaran mutlak manakala akli pula membantu kita memahami kebenaran itu dengan lebih logik dan tersusun. Keseimbangan inilah yang menjadi asas kepada prinsip tabayun iaitu menyemak kesahihan maklumat sebelum menyebarkannya. Dengan adanya keseimbangan ini, barulah maklumat yang kita terima atau sebarkan yang benar-benar tepat, beretika dan tidak menyeleweng daripada Pada bahagian, bahagian Islam. analisis ini, kita lihat bagaimana konsep sumber nakli akli berinteraksi dalam pengurusan maklumat. Pertama, nakli iaitu wahyu daripada Al-Quran dan hadis menjadi asas kebenaran. Contohnya, Surah Al Al-Alaq menekankan pentingnya ilmu dan wahyu sebagai panduan hidup. Maklumat yang bersumber daripada nakli memastikan kita berada di landasan yang betul. Kedua, akli atau akal pula digunakan untuk memahami dan menilai maklumat akan membantu kita menafsir tanda-tanda kebesaran Allah secara logik dan rasional seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada agama bagi orang yang tidak memiliki akal ini menunjukkan akal sangat penting dalam memahami ajaran Islam hubungan antara nakli dan akli adalah saling melengkapi wahyu memberikan panduan manakala akal digunakan untuk menilai memahami dan melaksanakan ajaran itu dalam kehidupan seharian Namun begitu terdapat cabaran dalam menyeimbangkan kedua-duanya terutamanya dalam era digital. Maklumat yang tersebar di internet tidak selalunya sahih. Pengaruh modernisme dalam sekularisme boleh menyebabkan akal digunakan tanpa berpandukan wahyu dan masyarakat kadang-kadang keliru mengenai peranan kedua-dua sumber ilmu ini. Oleh itu Keseimbangan antara nakli dan akli sangat penting. Ia membantu kita mengelak daripada maklumat sesat, melindungi akidah dan etika serta memastikan ilmu yang diperoleh dan disebarkan mempunyai integriti. Dengan cara ini, umat Islam dapat menilai, menggunakan dan menyebarkan maklumat secara bertanggungjawab selari dengan prinsip Islam. Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatin Adilah binti Syari Nizam untuk bahagian ini, 2.2, saya akan menerangkan tentang kepentingan perimbangan antara sumber nakli dan akli dalam pengurusan maklumat. Pertama, penyeimbangan ini penting kerana kita perlu menggabungkan dua sumber iaitu nakli dan akli. Sumber nakli seperti Al-Quran dan hadis menjadi panduan utama dalam menentukan kebenaran manakala sumber akhir seperti akal ilmu dan kajian digunakan sebagai pelengkap untuk memahami dan mengaplikasikan panduan tersebut dalam keadaan moden. Yang kedua, keseimbangan ini membantu memastikan maklumat yang kita terima dan sebarkan adalah sahih dan relevan. Hal ini kerana maklumat tersebut bukan sahaja selaras dengan ajaran Islam tetapi juga sesuai dengan situasi dan keperluan semasa. Ketiga, dalam era digital yang penuh dengan maklumat palsu, keseimbangan nakli dan akli sangat penting untuk menapis maklumat dengan menggunakan ilmu dan iman. Kita dapat menilai maklumat secara berhati-hati dan tidak mudah terpengaruh dengan emosi atau andaian semata-mata. Seterusnya, penyeimbangan ini membantu kita mengelakkan dua ekstrem. Kita tidak boleh terlalu bergantung kepada logik tanpa panduan agama. Dan pada masa yang sama kita juga tidak boleh hanya berpandukan wahyu tanpa memahami konteks semasa. Kedua-dua sumber ini perlu berjalan seiring. Akhir sekali, keseimbangan nakli dan akli dapat mewujudkan pengurusan maklumat yang lebih beretika. Ia memastikan setiap maklumat diurus dan disebarkan secara telus sistematik dan memberikan manfaat kepada masyarakat. Saya akan teruskan dengan bahagian 3.2 Analisis dan perbincangan tentang kepentingan penyeimbangan antara sumber nakli dan akli dalam pengurusan maklumat Islam. Yang pertama, penyeimbangan ini penting untuk menjamin kebenaran dan ketepatan maklumat dalam Islam, sumber nakli seperti Al-Quran dan hadis menjadi panduan mutlak dalam menentukan apa yang benar. Namun, pada masa yang sama, sumber akli juga memainkan peranan besar. Akal ilmu dan kajian digunakan untuk memahami, mentafsir serta mengaplikasikan ajaran wahyu mengikut konteks semasa. Imam Al-Ghazali menegaskan bahawa akal dan wahyu sebenarnya tidak pernah bercanggah kerana kedua-duanya datang daripada Allah. Wahyu memberi cahaya petunjuk manakala akal digunakan untuk memahami petunjuk itu dengan cara yang betul. Kedua, keseimbangan ini penting dalam proses menapis maklumat di era digital. Hari ini kita hidup dalam dunia yang penuh dengan maklumat tidak sahih, tafsiran bebas dan penyebaran berita palsu. Oleh itu, Islam menekankan konsep al-jama'u baina al-naq wa al-aq iaitu menggabungkan wahyu dan akal dalam menilai maklumat. Pandangan ini juga disokong oleh Ibn Tamiyah yang menyatakan bahawa akal yang sihat tidak akan bercanggah dengan nas yang sahih. Tambahan pula, Allah mengingatkan kita dalam surah Al-Hujarat ayat 6 supaya melakukan tabayun iaitu menyemak kebenaran sesuatu berita sebelum menyebarkannya. Ini menunjukkan betapa pentingnya keseimbangan akli dan akli dalam memastikan maklumat yang disebarkan adalah tepat dan tidak mengundaratkan orang lain. Ketiga, keseimbangan ini turut meningkatkan kredibiliti institusi maklumat Islam. Dalam perpustakaan Islam, arkib, pusat fatwa atau portal dakwah, Pengurusan maklumat tidak boleh bergantung kepada satu sumber sahaja. Prinsip syariah perlu digabungkan dengan teknologi moden dan data saintifik. Sebagai contoh, institusi fatwa perlu menilai bukti-bukti kajian perubatan atau sains sebelum mengeluarkan hukum dalam isu kesihatan. Pandangan Yusuf Al-Qaradawi menyokong perkara ini dengan menyatakan bahawa Islam tidak menolak sains dan rasional tetapi ia mesti diselaraskan dengan nilai syariah. Keempat, keseimbangan antara nakli dan akli juga mampu membentuk masyarakat yang berilmu dan berakhlak. Jika masyarakat hanya menggunakan akli tanpa nakli, mereka mudah terpengaruh dengan liberalism, skepticism atau pandangan-pandangan yang jauh daripada ajaran Islam. Namun, jika hanya bergantung kepada nakli tanpa menggunakan akal, mereka mungkin menjadi kaku dan sukar menyesuaikan diri dengan perkembangan zaman. Fak Al-Din Al-Razi menjelaskan bahawa akal berfungsi untuk menguatkan hujah wahyu bukan untuk menolaknya. Ini menunjukkan bahawa kedua-dua sumber ini saling melengkapi. Akhir sekali, penyeimbangan antara nakli dan akli menjadi asas penting dalam membina sistem maklumat Islam yang berkualiti. Dengan gabungan kedua-dua sumber ini, maklumat yang dihasilkan akan lebih sahih, beretika, telus dan bermanfaat. Ia juga membantu umat Islam mengimbangi iman, rasional dan keperluan hidup dalam era moden. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Haina Sofia binti Abdul Talib dan saya akan membentangkan tentang cabaran dalam menyumbangkan sumber nakli dan akli di era digital. Okey, pada zaman digital hari ini, kita sentiasa terdedah kepada pelbagai maklumat dan pandangan tersebar melalui internet serta media sosial. Namun, tidak semua maklumat itu datang daripada sumber Islam yang sahih. Inilah cabaran utama iaitu bagaimana kita dapat membezakan antara ilmu yang benar-benar bersumberkan wahyu dan pandangan yang hanya bergantung kepada logik akal manusia. Okey, kemudahan teknologi juga menyebabkan masyarakat lebih cenderung menilai isu agama berdasarkan rasional semata-mata tanpa merujuk kepada al-Quran dan hadis. Akibatnya, timbul kekeliruan kerana ada idea-idea moden yang kelihatan logik tetapi sebenarnya bercanggah dengan nilai Islam. Oleh itu, sangat penting untuk kita memastikan akan digunakan bersama panduan wahyu supaya penilaian kita tidak menyimbangkan dari ajaran Islam yang sebenar. Kesibangan okay, inilah yang menjadi cabaran besar dalam dunia digital pada masa ini. Seterusnya, saya akan menerangkan dengan lebih terperinci tentang cabaran penimbangan sumber nakli dan akli dalam konteks dunia digital. Dalam era yang semakin canggih media sosial, memainkan peranan besar dalam mempengaruhi cara masyarakat memahami agama. Kandungan berbentuk video, posting motivasi atau pendapat peribadi sering lebih popular berbanding ilmu sebenar yang berasaskan Al-Quran dan Al-Hadis ramai menerima maklumat agama tanpa menyemak kesahihan hanya kerana cara penyampaian yang menarik. Keadaan ini boleh menyebabkan salah faham terhadap ajaran Islam. Rasulullah SAW ada bersabda bahawa baginda meninggalkan kepada kita dua perkara iaitu Al-Quran dan Sunnah dan sesiapa yang berpegang kepada kedua-duanya tidak akan sesat. Hadis ini menunjukkan bahawa keseimbangan antara nakli dan akli hanya dapat dicapai apabila kita berpaut kepada dua panduan. Zaman ini dunia digital memang memberi kemudahan untuk mendapatkan ilmu tetapi tanpa bimbingan wahyu akal boleh tersasar oleh itu umat Islam perlu menggunakan teknologi secara beretika berfikir secara kritikal dan sentiasa berpandukan iman akhir sekali cabaran ini juga bergantung kepada usaha masyarakat untuk mendidik diri menilai maklumat dengan betul. Pendidikan agama dan literasi digital amat penting untuk membezakan antara fakta dan fitnah. Dengan menggabungkan kekuatan akal dan wahyu, barulah kita dapat menghadapi dunia digital dengan lebih bijak dan beradab. Assalamualaikum, nama saya Siti Zulaika Binti M. Sarif dan sekarang saya akan membentangkan bahagian saya iaitu mengenai peranan individu dan institusi Islam dalam memastikan keseimbangan maklumat. Untuk memastikan keseimbangan maklumat dalam era digital, individu dan institusi Islam memainkan peranan yang sangat penting. Dari sudut individu, setiap muslim perlu menapis maklumat berdasarkan al-Quran dan hadis supaya tidak bercanggah dengan nilai Islam. Kita juga perlu berfikir secara kritikal setiap kali membaca berita atau maklumat di media sosial. Selain itu, individu wajib menyemak kesahihan sumber sebelum mempercayai atau menyebarkan sesuatu maklumat. Jika berdepan isu agama atau perkara yang sukar difahami, kita perlu merujuk kepada ulama atau sumber yang sahih. Akhir sekali, individu digalakkan menyebabkan hanya maklumat yang benar dan bermanfaat kepada masyarakat. Bagi institusi Islam, peranan mereka adalah menyampaikan ilmu yang sahih dan tepat berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Mereka juga bertanggungjawab membetulkan maklumat salah yang boleh mengelirukan masyarakat. Institusi Islam menggunakan teknologi moden seperti media sosial sebagai media dakwah yang lebih berkesan. Dalam penyampaian ilmu, mereka menggabungkan sumber nakli dan akli supaya lebih mudah difahami. Selain itu, institusi turut mendidik masyarakat melalui ceramah, kursus dan kandungan digital yang berkualiti. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang analisis dan perbincangan berkaitan peranan individu dan institusi Islam dalam memastikan keseimbangan maklumat. Pertama, dari segi keseimbangan akal dan wahyu, akal digunakan untuk menilai dan memahami maklumat, namun ia perlu dipandu oleh wahyu supaya penilaian tidak tersasar. Hal ini disokong oleh surah Al-Mu'minun ayat 2 yang menjelaskan bahawa kehidupan dan kematian diciptakan sebagai ujian kepada manusia, termasuk dalam membuat pertimbangan maklumat. Kedua, individu muslim perlu menapis maklumat dengan menggabungkan sumber nakli dan akli. Menurut pandangan Imam Al-Ghazali, akal tidak boleh bergerak tanpa bimbingan wahyu. Oleh itu, dalam era digital, individu perlu menilai berita fakta moden dan maklumat sains secara kritikal tetapi tetap berpegang pada prinsip Islam. Ketiga, institusi Islam memainkan peranan penting dalam memastikan kesahihan maklumat agama. Institusi seperti JAKIM dan IKIM berfungsi sebagai rujukan utama. Mereka menapis, membetulkan dan memberi penjelasan terhadap maklumat agama yang mengelirukan supaya kefahaman masyarakat tidak terjejas. Keempat, teknologi digunakan sebagai alat dakwah yang berprinsip. Institusi Islam kini memanfaatkan media sosial, nama web dan platform digital dalam menyampaikan ilmu. Walaupun teknologi adalah unsur akli, ia tidak perlu digabungkan dengan prinsip nakli supaya penyampaian maklumat kekal sahih dan beretika. Akhir sekali, kerjasama antara individu dan institusi sangat penting untuk mengukuhkan integriti maklumat. Individu yang celik maklumat dan institusi yang berautoriti akan memastikan maklumat yang disebarkan adalah tepat dan selaras dengan nilai Islam. Sekaligus, sekaligus melindungi masyarakat daripada maklumat palsu dalam era digital. Itu sahaja untuk bahagian analisis dan perbincangan. Sebagai penutup, dapat kita fahami bahawa penyeimbangan sumber nakli dan akli sangat penting untuk memastikan kebenaran serta keberkatan ilmu. Sumber nakli seperti Al-Quran dan Hadis berperanan memelihara ajaran Islam manakala sumber akli membantu kita berfikir, memahami dan mengaplikasikan ilmu dengan lebih bijaksana. Dalam era digital hari ini, kita dituntut untuk mengamalkan tabayun iaitu menyemak setiap maklumat sebelum berkongsi supaya tidak menyebarkan perkara yang salah atau mengelirukan. Akhir sekali, keseimbangan akli dan akli bukan sekadar tuntutan ilmu tetapi juga merupakan tanggungjawab moral dan spiritual bagi setiap Muslim. Terima kasih.